Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Microsoft telah melancarkan versi terbaru untuk perisian pejabat mereka iaitu Office 2019. Melalui pelancaran ini, kita dapat lihat beberapa ciri baru yang telah ditambah pada Office 365 Pro Plus dan akan mula ditawarkan kepada pengguna komersial bermula hari ini. Pada pelancaran itu juga, Microsoft turut mengumumkan perkhidmatan Microsoft Search yang mana melaluinya. Ia akan memudahkan pengguna untuk membuat pencarian daripada pelbagai lokasi berbeza, menghimpunkan hasil carian pada satu lokasi dan hanya menyokong carian melalui Windows 10, Office Bing dan Edge buat masa ini. Fungsi panggilan video pada Microsoft Teams juga telah dikemaskini yang mana latar belakang untuk panggilan video telah boleh dikabulkan. Apple telah mengumumkan pengambil alihan Shazam secara rasmi. Menurut Apple, aplikasi ini ditawarkan secara percuma kepada pengguna dan tiada sebarang iklan akan dipaparkan melaluinya. Dalam berita berkaitan, Apple iPhone XR, XS dan XS Max pula kini telah melepasi pengesahan sirim dan dijangka akan memasuki ke pasaran Malaysia tidak lama lagi. Bercakap mengenai Apple lagi, pihak mereka telah melancarkan sistem operasi perkomputeran terbaru mereka iaitu macOS Mojave. Dengan pelancaran ini, pengguna sudah boleh memuat turun kemaskini ini dan menikmati beberapa ciri baru. Antaranya adalah sokongan tema gelap secara keseluruhan untuk komputer, kemudahan pengurusan desktop dan penambahbaikan pada Safari. Berita baik untuk pengguna Streamix, pengguna boleh menyemak status naik taraf secara percuma untuk kepelan Unify. Pengguna hanya perlu melayari laman rasmi TM untuk menyemak status naik taraf ini. Akhir sekali, Cellcom dan Ericsson pula telah mengumumkan kerjasama mereka dalam membina asas untuk perkhidmatan 5G mereka. Dengan kerjasama ini juga, ia dijangka akan mengukuhkan lagi kedudukan Cellcom dalam liputan rangkaian LTE mereka. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.